Sementara itu, orang ramai berpeluang menikmati tawaran pengurangan kadar kompaun saman polis Diraja Malaysia PDRM sehingga 50% pada pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2024 di Cyber Event Hall Cyberjaya Selangor Ahad ini. Jabatan Penerangan menerusi hantaran di Facebook memaklumkan pembayaran hanya boleh dibuat di tapak program bermula 9 pagi hingga 4.30 petang tertakluk kepada terma dan syarat. Majlis Pelancaran Bulan Kebangsaan dan Kibar Jalur Gemilang 2024 yang berkonsepkan Karnival Rakyat dijadual dirasmikan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim dan merupakan wadah untuk terus menyuburkan semangat kenegaraan dan patriotisme. Majlis pelancaran itu adalah bagi memulakan kiraan detik menuju sambutan Hari Kebangsaan 2024 pada 31 Ogos di Putrajaya dan sambutan Hari Malaysia 2024 pada 16 September ini di Sabah. Selain itu, jualan kombo Agro Madani oleh Lembaga Pemasaran Pertanian Persekutuan Fama dan jualan Ihsan Rahmah Madani akan turut diadakan, menawarkan pelbagai produk pada harga murah antaranya ayam, ikan, daging, telur, minyak masak, botol 5kg dan beras 5kg. Maklumat lanjut mengenai sambutan Hari Kebangsaan dan Hari Malaysia HKHM 2024 dan pelbagai program yang diadakan boleh didapati di laman sesawang www.merdeka360.my.